Mana pelontong tu? Saya ingat pelontong. Oh, bos. Okey, bos. Okey tak, bos? Okey, bos. Okey. Jawab lu okey tak? Okey. Okey, bos. Okey. Tunjuk sini. Okey, bos. Oh, tu dulu. Tak settle jangan okey-okey. Alright. Faham. So. Apa? Lagi. Lagi. Atas ni. Okey, bos. Mana lagi? Atas. Yang atas ni. Yang ni. Okey, bos. Okey, bos. Baik bos. Oh bos, tebal bos. Itu boleh tahan lagi. Abang buat asyik tahan lagi. Pendek je. Kau belak sebelum ini. Tu so, boleh ni? Boleh. Kalau ni, nak besok ni boleh. Tapi
kena. Ha, kena ni lah. Tinggi sikit aku apa. Jadi tak apa kan? Tak apa. Sekejap, bos, ha? Bos relax, bos, ha? Okay, bos? Tengah, bos? Okay, bos? Abang, tak ambil cepat buat gini tu. Tak ambil cepat. Kena beli yang kita pakai menu pula. Nyamuk. Oi, tiga hari. Penat, Wak. Oh, Wak, penat. Duh, kena. Tunggu sekejap lah. Nyamuk. Sekejap lah. Lagi. Nyamuk tak pergi ke sana pun tengok. Duduk kat pokok dia, penuh tangan ni. Oh, kena dia hantar bau putih. Ya. Oh. Rasa untuk dia. Sedap dia. Abang, sebab di atas kamera abang kan? Ya. Dia nak patah tapi
Benda tu ada lagi. Benda ketua. Oh, tidak cabut. Amok. Siapa kat rumah tak? Tak. Oh. Mana pelontong lah? Saya ingat pelontong. Oh, bos. Okey, bos? Okey tak, bos? Okey, bos? Okey. Best, bos. Jawab lu okey tak? Okey. Okey, bos? Okey. Tunjuk sini. Okey, bos. Oh, tu dulu. Tak settle, jangan okey-okey. Alright. Faham. Buat lagi. Jangan ada pecah, kak. Ada dua ke sini? Okay, bos. Tak buah lagi? Bang, kalau kita ada ni bakul ni. Mana? Bakul? Hidup-hidup dia, tak apa, nak kakak. Masalah hidup ke habis? Ha? Ha? Kecak. Kecak. Mana masih dengan bapak dia? Tak ada. Itu sampai ke sana? Tolok tak bingung. Tak faham boleh. Sampai ke pokok? No. Kegak panjang sendiri sikit. Lepas tu no, no. Kegak tinggi sikit. Lepas tu baru kegak semula. Thank you.
Tidak saya tu lusuh. Bos, okey bos. Nak berlari saya lagi. No. Tajam situ, tajam. Wah. Nyamuk lah. Masuk. Tak, dia kejar nyamuk. Sini. Sini ada. Sini. Tu. Tak latar. Tu, mozek tajam. Tu. Kat kaki. Nak boleh? Sini. Dia hidung tu kena dia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sampai apa? Jauh tak panas. Kalau kat ni. Nampak ipa apa? Gini eh. Tunggu ngamuk. Biarlah duduk situ tunggu apa adik. Main cipah nak dapat. Awak siap dia sepeluh. Minta cipah. Ya, ini dulu. Thank you.
tak alu eh. Semua ujung daun je. Tujuh daun je sampai tak tu. Inilah bagus. Ini kau. Apa tu? Potek apa? Ini dia ni. Tak sangat.